KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. What's up everybody? Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021. Masih lagi bersama dengan saya, Akmal Nazri. Baik, tadi kita dah belajar bagi subjek reka cipta dan untuk jam ini kita akan belajar bagi subjek pembinaan domestik. Tapi sebelum itu ingat kita belum menang lagi jadi sila patuhi segala SOP. Sentiasa cuci tangan dengan kerap dan juga memakai pintu muka dan jangan lupa sentiasa menjaga jarak satu meter. Baik, jadi tanpa membuang masa lagi ayuh kita nak tengok siapa guru pilihan hari ini. Jom kita tengok. itu dia mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun bagi subjek pembinaan domestik Cikgu Fazila. Assalamualaikum Cikgu. Assalamualaikum. Mai. Ya, kali kedua kita jumpa Cikgu. Ah, ah lama tak jumpa Cikgu eh. Okey, baik apa-apa pun sebelum kita nak meneruskan lagi, Cikgu kita nak buat dulu ah. sanitasi boleh? Boleh. Okey, jom Cikgu kita Mari. pergi ke sebelah sini. Okay. Baik, ada hand sanitizer di atas meja ini. Cikgu boleh gunakan terlebih dahulu. Alright dan diikuti dengan saya insya-Allah. Alright. Kita dah tahu dah cikgunya siapa mempunyai pengalaman sebanyak 16 tahun. <laughs> dan juga kita nak tahu ni sekolah pilihan hari ini katanya datang daripada dua buah sekolah yeah, cikgu. Ha satunya sekolah daripada SMK Pendamaran Jaya. Ya yeah, saya. Dan lagi satu daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Yeah. Dan lagi satu tak ada dua saja. Dua aja. Okey jom kita perkenalkan mereka ini dia. Apa khabar semua? Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Waalaikumsalam. Ah, Assalamualaikum. Assalamualaikum. Okey, ceria-ceria Cukup Ah, kita punya pelajar-pelajar ni. Mungkin boleh perkenalkan terlebih dahulu ah, nama dan juga sekolahnya. Daripada mana bermula daripada yang pakai baju sekolah yang bertai tu. Ah, ah, yeah. Yang segak bergaya itu. Ya, uh, silakan Iqbal. Iqbal. Ah, saya Muhammad Karim dari SMK Padang Meranti Jaya. Terbaik Iqbal. Okey. Seterusnya yang memakai headphone tu siapa tu? Ah, oh, ini dari Stapak ni. Ah, ha. uh, saya Hakimi Ibn Zamri dari SMK Tegi setapak. Okey, terbaik dan seterusnya pun pakai headphone juga. Oh, ya. Ha. siapa uh. namanya tu? Ah, uh, Ami. Ha. Uh, saya Mama Ami bin Azmi dari sekolah SMK Penambaran Jaya. Okey, baik dan seterusnya yang daripada tadi cikgu, Nasib mm. senyum. Ya. Yeah. Dia ah. banyak bagi sedekah tu, senyum kan. Ah. apa namanya? Ah. Ah. nama saya Mama Anafi Bardi daripada Sekolah SMK Penambaran Jaya. Oh, ah, suara garau nah. Ah, hai, hai Nafi. <laughs> Okey, seterusnya siapa ni lah lagi satu ni? Penambaran Jaya tak salah saya ni. Fazri, ah. Fazri. Fazri. Ya, nama saya Fazri Akmal Ben Kamaruzaman Aha. dari SMK Pandamaran Jaya. Eh, adik saya ke dia? Uh, nama dia Akmal juga? Ha, dia ada ah. nama Akmal. <laughs> Dan terakhir sekali, siapa ah. namanya? Ayah, uh, seluk Aiman. Man. Nama saya Muhammad Aiman dari SMK Bukit Sapah. Okey, itu dia man. Ah, pemalu juga eh man ni orangnya. Oh, dia pemalu yeah. sikit. Okey, ah. baik kita dah tahu dah pelajar-pelajar siapa yang akan bersama dengan kita pada petang ini dan juga kita nak tahu apa pula pandangan pelajar bagi subjek pembinaan domestik. Susah ke, senang ke? Jom kita tengok. Dide TV KPM. Saya suka dengan subjek pembinaan domestik ini kerana saya telah banyak belajar tentang pembinaan bangunan. Saya harap subjek pembinaan domestik ini menjadi kejayaan saya suatu hari nanti. Saya berminat dengan subjek pembinaan domestik ini kerana dapat memberi ilmu kepada saya dan pelbagai cara pembinaan rumah yang boleh saya guna pakai di masa hadapan nanti. Saya suka dengan subjek ini kerana ia dapat memberi pendedahan kepada saya tentang ilmu pembinaan saya dapat mempelajari tentang cara-cara membina tembok, memasang kerangka pintu dan tingkap serta ilmu kemasan dalam bangunan. Saya juga dapat menggunakan peralatan dan mesin yang biasa digunakan dalam bidang pembinaan. Saya berharap dapat melanjutkan pelajaran dalam kemahiran kemahiran ini selepas SPM nanti. Didik TV APM itu dia pandangan pelajar bagi subjek pembinaan domestik. Cikgu, yes, yes. cikgu ada bau yes. tak cikgu? Uh, bau apa tu? Bau macam ada batu-bata. Adakah ia yang ada kena mengenai dengan bau apa yang kita nak belajar hari ini? Uh, Mungkinlah. Hidup uh, aku malah uh, agak tajam di sini. Ya, yeah, walaupun dah pakai mask. Ya. Yeah. bau uh, apa kita nak belajar, cikgu, hari uh, ini? Kita akan belajar modul lima berkenaan dengan tembok bata. Ah, itu ah. dia. Dan mungkin cikgu boleh terangkan uh, secara ringkas juga... ...objektif pembelajaran bagi bab ini, cikgu. Okey. Uh, bagi modul lima ini akan diajar dalam tingkatan empat. Uh, Baik. Uh, dia sendirikan dengan ada dua itu mengenai uh, ikatan bata dan juga tembok bata. Mm -hmm. uh, uh, subjek uh, modul ini dia agak berat uh, bagi uh, pelajar tingkatan empat murid tingkat 4 sebab dia ada amali tiga amali yang kena dia siapkan uh. Uh, yang membawa peratusan markah yang tinggi dalam peperiksaan SPM nanti. Itu uh, dia. Begitu. Baik, jadi kepada anda semua kita nak berhenti rehat dulu boleh cikgu. Selepas ini kita akan mulakan bagi subjek pembinaan domestik bagi bab pembinaan bata. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. Detective TV KPM Detective TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPN 2021 bersama dengan saya Akman Nazri. Yap, ini dia. Bab kerja bata yang kita nak belajar hari ini bersama dengan Cikgu Fazilah. Ya, Betul saya Cikgu? Okey, okay, saya pasti semua dah tak sedia, semua tak sedia. <laughs> semua dah tak sabar dah ni. Jadi kita mulakan Bismillahirrahmanirrahim. Silakan Cikgu. Terima kasih Akmal. Aha. Okay, a uh, murid semua dah sedia belum? Aha. semua uh, dah bersedia ada buku ke? Buku dan juga buku da. nota sikit untuk catatan? Ada angkat sikit? Ha. Uh. Ha. Mana Alright. tu? Okey, bagus. Cikgu mulakan ya. Eh. Okey. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Okey, uh, tajuk modul hari ini ialah modul kelima uh, uh, tingkatan 4 punya pro, uh, ke um, silibus yep. okey kerja bata. Mm hmm. Okey, dalam uh, kerja bata ni standard kandungan yang kita akan belajar ialah uh, murid boleh menamakan jenis bata potong, mm -hmm. menerangkan prinsip ikatan bata menerangkan jenis ikatan bata dan seterusnya melakar uh, ikatan Butter. bata. Okey, a uh, standard kandungan yang kedua iaitu tembok bata, kita uh, a cerahkan cover sikit saja konsep kerja bata bertetulang. Mm -hmm. Okey, uh, modul ini antara modul yang uh, kita akan ambil uh, masa agak lama sebab dia ada kerja amali yang di mana Uh, markah amali itu membawa 60% kepada markah SPM nanti. Jadi murid-murid uh, di sini dia akan diajar dengan kemahiran pembinaan dan dinilai dan diseksi dalam modul ini. Ada tiga uh, modul, ya, tiga hmm. projek kat sini. So ini adalah instrumen pentaksiran amali KSSM PV pembinaan domestik MPKK. So ada ini adalah uh, projek lah projek amali yang akan dinilai 60% nanti masuk SPM. Okey yang pertama PD02 membina tembok bata. Ya. Yep. Okey, yang kedua memasang kerangka ke pintu dan tingkap mm -hmm. dan ketiga membina gerbang bata. Okey. Cikgu teruskan ya? Boleh cikgu. Alright. Okey, uh, tak kenal maka tak cinta. Ha. Oh. Uh, bata pun kita kena kenal lah supaya uh, kita uh, dengan mengenal struktur bata tu mudah kita nak melanjutkan pelajaran kita dalam ni nak memahami uh, topik ini dengan lebih dalam lagi. Okey. Okey, ini dia. Okey, saiz batu bata uh, bata yang kita gunakan dalam modul ini biasa gunakan bata tanah liat lah. Mm -hmm. Tanah liat ada beberapa jenis sama ada kita boleh guna tanah uh, bata tanah liat, bata muka. Bata muka maknanya bata yang uh, mukanya itulah cantik, tak mm. perlu dilepas, Okey, ada juga batu tanah liat biasa. Uh -huh. Batu tanah liat biasa kalau kita gunakan kita kena lepas sebab dia ah uh, tidak cantik, tidak rata dan uh, kurang tepat. Okey, ini adalah saiz batu bata yang standard eh. okay, ya. Okey, 215 mm, lebar 102.5 mm uh -huh. dan juga uh, tinggi, uh, tinggi dia 65 mm. Okey. Murid-murid kena ingat kat sini kalau kita tengok eh uh, batu batter ni kita kena ingat dua perkara kat sini iaitu bahagian yang panjang ni kita panggil sisi batu. Okey bahagian yang ni kita panggil apa? Ha. Okey agak-agak kita panggil apa? Kalau situ dah sisi mestilah ha. apa? Ah. Ha. Dia bahagian ni kita apa dia? panggil kepala, kepala. ah. Ah kepala kepala batu. Siapa jawab tu? Okey, ni kita panggil. Siapa saya tu? Saya tu siapa? Cuba boleh angkat tangan. Ah, okay. Kimi Zambi. Okey. Kimi. Okey, bagi bahagian ni kita panggil kepala batu. Murid-murid kena ingat bahagian ini sebab dia akan bantu nanti murid-murid nak mengenal ikatan batu. Kita akan belajar selanjutnya nanti mengenal ikatan batu uh, dan juga prinsip ikatan batu. Dia sangat uh, berguna kalau kita ingat benda ni. Kalau kita tak ingat ini nanti kita jumpa soalan kita susah nak uh, nak, blend nak jawapan nanti. Okey. Alright, cikgu sambung lagi. Okey, uh, dalam kerja batu ni ada batu yang perlu dipotong. Batu uh -huh. dipotong untuk membentuk nanti jenis kata yang kita akan belajar. So ada dua jenis batu potong. Yang pertama ialah batu penutup dan yang kedua ialah batu kerat. Okay, Apa yes. dia batu penutup? Ah, okay. Okey, batu penutup ialah batu yang dipotong secara memanjang atau menyerong dan mempunyai satu muka sisi batu. Okey, nanti kita tengok macam mana. Ya. So dia ingat batu penutup, nanti ah murid-murid takut dia confuse, mana satu kerat, mana satu aa, penutup. So hmm. kalau penutup dia mesti ada batu aa, satu sisi muka butter. sisi yang tidak dipotong. Oh, okey. Ah, okey. Okay. Manakala batu kerat pula ialah batu kerat ialah batu dipotong secara melintang aa, daripada saiz asalnya. Okey. Okey, kita tengok agak-agak Akmal boleh bayangkan mana patut potong mana satu kerat. Okey, jom. Ah, ha, kita tengok macam mana rupa dia. Ah. Okey, ini ah. jenis butter penutup. Saya so, cikgu cakap tadi dia akan ada satu muka sisi Betul. yang tidak dipotong dan dia sebelah lagi ada sama ada dipotong melintang ataupun menyerong kat sini. Ah, okey. Okay, okey, okay, yang ini kita panggil butter penutup setengah ataupun queen closer. Uh -huh. Okey yang ini ialah Bata penutup serong atau pembibir closer Okey bata penutup 3 per 4 King closer Dan yang ini satu lagi Ialah bata penutup Rancho bed closer Okey kalau kita tengok Berdasarkan nama dia hmm. So kita tahu dia dipotong Banyak mana daripada Saiz asalnya betul? betul? So ini dipotong Daripada saiz penuh dia Ialah uh, setengah Kalau dia penuh dekat sini So kita potong setengah So nama dia adalah Bata penutup, penutup setengah, setengah. Okey, sama juga ini. Dia ambil 3 per 4 daripada saiz asal. Oh, Apa gunanya yeah. batu penutup ni? Di mana guna? guna? Bila guna? Ha. Okey. Batu penutup 1 uh, per 2 banyak digunakan uh, berbanding batu penutup yang lain sebab dia perlu untuk uh, mendapatkan prinsip ikatan batu. Aa, kita akan belajar prinsip tadi kita perlu gunakan bata penutup ni. Ah digunakan dengan banyaklah. Manakala bata penutup 3/4 serong dan rencong digunakan semasa pembinaan tembok yang aa, strukturnya aa, kita nak buat penjuru L ataupun aa, tembok tu kita nak buat bentuk T so kita boleh gunakan bata yang serong-serong ni untuk membuat penjuru tersebut. Hmm. Okey okay. okay, murid-murid okey? Dapat? Faham ke? Kan? Baik. Cikgu sambung ya. So ini ialah bata penutup. Apa? Alright. Okey bagus. Okey yang ini pula batu kerat. Dia kata tadi batu kerat batu yang dikerat secara melintang daripada saiz asal. Hmm. Okey, kita tengok apa nama dia. Okey, ini ialah bata satu 1/4. Kenapa 1/4? Sebab dia ambil tiga per empat, cikgu. Ah, tiga per empat buang. Sebenarnya satu per 4. Satu uh, per Betul ke, cikgu? Ya. Ya. Okey, yang ini butter kerak satu per dua. So, setengah lagi kita boleh. Dia boleh digunakan lah. Sebab dia setengah-setengah kan. Mm. Alright. Uh, ini butter kerak tiga per empat. Okey, yang ini pula butter kerak serong besar. Sama juga. Uh, batu yang banyak digunakan uh, dalam ikatan batu yang kita gunakan ialah batu kerak setengah ini, batu kerak tiga perempat. Per Manakala batu yang serong ini biasa kita gunakan semasa tembok membina tembok yang bentuknya L. Mm -hmm. Maksud L mana kat sini dia tak ada guna T yang dia guna terus tembok tu jadi L. Oh, Atau okay. tembok dia bentuk T. So kita gunakan batu yang serong ini untuk membentuk dekat penjuru tersebutlah. Okey, uh, so ini ialah butter kerat. Ingat eh, butter penutup, dia hmm. ada satu sisi yang penuh yang tidak dipotong. Butter kerat ialah butter yang dikerat secara melintang. Okey, uh, hmm. lepas ni bila kita dah belajar ni, mereka mesti boleh potong. Okey, hmm. mesti, mesti boleh potong dengan selamat uh, uh, butter ini. Okey, inilah cara memotong butter. Eh. Okey, uh, Langkah-langkah dia. Pernah sediakan uh, mesin pemotong bater dan tukul batu. Dia ada dua kaedah. Pertama kita sama ada kita gunakan mesin. Kaedah pertama, yang kedua kita gunakan secara manual, kita gunakan tukul batu. Okey, uh, uh, guna bantalan dan besel. Okey, langkah dia bila kita dah sedia bahan-bahan uh, tu, alat semua dah sedia, kita kena ukur dulu. Kita hmm. ada contoh cikgu suruh ukur uh, buat bater penutup rencong. So tengok ukur uh, tanda ah jangan mai agak-agak je nanti tak tepat sengit nak masuk Bazi. tak ah tak boleh tak ngam okey kemudian letak di atas pengalas pasir apa itu pengalas pasir okey ini masuk pengalas pasir kalau kita tiada mesin mesin yang uh, ada meja dan memegang potong bata tu kita gunakan secara ini মানে kita letakkan pasir sebagai alas dan kita potong. Kita tak potong atas lantai sebab dia kurang selamat. Uh, so kita akan gunakan uh, pengalas pasir lah ni. Okeylah. Okay. Okay, Kemudian uh, potong bata menggunakan mesin pemotong bata atau tukul. tukul uh, masa menggunakan mesin kena uh, kena hati-hati. Yeah. Sebab uh, mesin ni tajam. Okey pastikan murid-murid uh, mesti tahu menggunakan alat telah diajar dan diterangkan menggunakan mesin itu dengan hmm. selamat. Sihat tubuh badan, pakaian kena betul. Uh, bila pegang mesin itu pastikan cek dulu. Adakah skru nya ketat? Mata dia cukup tajam untuk digunakan. Hmm. Jangan mengambil ambil, ambil jab, Kita tak tahu mungkin ke kecelakaan boleh berlaku kalau kita betul. tidak berhati-hati eh. Ya. Betul. Okey mesti amalkan langkah keselamatan. Matan. Alright. Okey, agak-agak apakah uh, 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 peralatan keselamatan yang mereka guna, kena gunakan semasa memotong mata? Ha, kita tanya Amir Azmi. Ah, ha, Amir. Amir, ha, mata A macam kecil je, Amir. Ah, ha, apa yang kena Kenapa, pakai untuk pastikan kamu potong mata dengan selamat di sini? Ah, ha, Amir silap apa tu, Amir? Silakan Amir Azmi. Kesemai keselamatan. Ah, okay, kena pakai Google keselamatan. Okay, Kenapa tutup muka tu? Okey, betul ya, Amir. Terima kasih. Terima kasih, Amir. Ah. Okey. Okey, okay, okay. okay uh, kena langkah keselamatan kena betul-betul Pakai -betul, itu uh, kan? Mm hmm. hmm. Okey, uh, butter pun sebelum kita uh, ni biasa kita akan rendam dulu. Kenapa kena rendam supaya batu tanah liat kalau kita kena air dia lembut sikit. Betul. Ah, ha, dia lembut sikit satu Paya hal. Pasal senang kita nak potong. Ah, ha, satu hal lagi uh, kurang sikit habuk yang naik. Mm -hmm. ha, Kalau kita potong dengan mesin, lah, kalau kita guna uh, tukul, butter. dia tak adalah naik habuk kan? Alright. Boleh cikgu sambung? Boleh cikgu. Okey, cikgu ha. Fazil sambung. ya. Okey, uh, sekarang cikgu akan masuk kepada prinsip ikatan bata. Apa dia prinsip yang kena di uh, amalkan semasa kita melakukan kerja bata? Ada prinsipnya. Dia bukan uh, sebarang suka hati nak uh, sambung bata uh, dengan tidak mengamalkan prinsip ini. Okey, pertama mesti mewujudkan lekap 1/4 bata atau 1/2 bata bagi mengelakkan sambungan setiap ikan ikatan bata yang berterusan uh -huh. sama ada di permukaan ataupun di sebelah dalam tembok. Ini bagi memastikan wujudnya kekuatan dan kestabilan pada tembok yang dibina. Okey, nanti cikgu akan tunjukkan gambar dia apa maksud lekap. Tapi mesti prinsip pertama kalau ingat cikgu tanya apa prinsip ikatan bata mesti ada lekap. Lekap satu per dua bata ataupun setengah bata supaya aa, dia mewujudkan kekuatan bagi tembok yang dibina. Okey, yang kedua, okey jenis ikatan bata mestilah mengikut ketetapan mereka bentuk. bentuk. Okey, hal ini bagi menjaga kesenian reka bentuk ada permukaan tembok yang berkenaan. Walaupun uh, kita hanya uh, membina tembok uh, pada sebuah bangunan, ada kedua-dua prinsip yang kena diamalkan iaitu pertama mewujudkan lekap dan yang kedua mestilah mengikut ketetapan pereka bentuk. bentuk. Ha, ini kena buat dia bukan kita main. Kalau kita buat sebarang nanti uh, kita tengok memanglah dia jadi tembok tapi tak ada kesinian kat situ. Kita tengok eh, ini mesti tak ikut prinsip ikatan bata kat situ. Hmm. Alright. Ah uh, okey ini dia. Dalam uh, sesuatu binaan tembok ikatan bata berlekat mempunyai kekuatan dan kestabilan yang tinggi. Ada lekap dia kuat dan stabil berbanding yang tak ada lekap. Apa maksud lekap kat situ? Ah uh, ini yang hmm. cikgu masukkan lekap ni. So uh, antara lapisan dengan lapisan kat sini dia ada lekap ataupun attached bahasa Inggeris. Uh, so dia ada lekap kat sini. Yang tak ada lekap macam mana pula? So yang ini yang maksudkan tiada lekap. Ini kita panggil sambungan terus. Sambungan terus yang berterusan. Kenapa ini penting? Sebab apabila beban diletakkan pada uh, tembok yang punya lekap beban tu akan diagihkan dengan sekata hingga ke bawah. Oh eh? okey. Kalau kita tak uh, kita buat sambungan terus Secara pugak macam ni, kalau kita letak beban kat sini, so uh, so benda ni boleh menyebabkan uh, beban tu ada kat situ je. So dia mendap kat situ saja. Uh, so hal ini ikatan tidak lekap disusun secara betul, betul atau pugak akan menyebabkan kelemahan dan kekuatan yang tidak stabil pada tembok. Okey, masuk lekap kat sini. Uh, faham? Okey masuk lekap hmm. tadi 1 per 2 um, uh, ataupun 1/4 empat empat. dia punya lekap dia maksudnya separuh eh, mana ni kat sini lekap dia separuh pada saiz bata yang penuh tadi uh, kita panggil sisi bata so lekap dia separuh hmm. uh, ada jenis ikatan yang nanti lekap dia hanya 1/4 je uh, kecil tapi walaupun dia kecil dia masih ada lagi lekap yang kena buat kalau tidak dia jadi sambungan terus macam ni hmm. jadi salah Hmm. ah siapa buat ikatan uh, tembok macam ni dia salahlah lah. jarang ya. kita nampak ada ikatan macam tu je ini ah, dia tak tahu buatlah tu ah. Ah, dia tak uh, tak mengamalkan prinsip ikatan mata ah, dia tidak belajar alright uh, cikgu sambung ya silakan cikgu okey kita uh, tengok latihanlah tengok dia faham tak cikgu ajar ni ah. ini adalah satu uh, contoh uh, format soalan SPM bahagian A aras rendah okey kita tengok uh, latihan ni raja di bawah menunjukkan tiga jenis bata penutup Betul batu penutup kan? Sebab Betul. tengok ada sisi yang penuh. Ada sisi yang penuh. Ah Okey, dia batu penutup bukan batu kerat. Mm -hmm. Okey, namakan batu penutup itu pada ruang yang disediakan. Sediakan. Okey, kita tanyalah ah. siapa yang uh, kita patut tanya ni. ya? Hanafi, cikgu. Hanafi. Okey, yeah. Hanafi. Okey, sayang. Silakan. Cuba ha. tengok yang satu apa dia, batu apa. Ya. Yeah. Yang satu, batu penutup serong, cikgu. Batal penutup serong. Betul ke batal penutup serong? Okey, betul. Okay. Terima kasih Anafi, Tania. Alright. Terima kasih okay. Anafi. Okey, uh, yang kedua. Uh, Aiman boleh Aiman. Aiman? Boleh, boleh, boleh. Okey, silakan. Batal satu per dua nombor satu ke dua. Okey betul batu penutup satu per dua. Okey betul. betul. Okey bagaimana dia faham cikgu ajar tadi? Okey yang ketiga? Ha ni nama saya. Jangan malukan nama Akmal ya. <laughs> Silakan. Batu penutup tiga batu penutup 3 Kita penutup 3/4. Okey oh. betul. <laughs> Saya okay, yang lega kat sini. Saya yang lega sebenarnya cikgu. Okey a okey ini okey kita tengok latihan yang kedua pula. Uh, okey yang ini batter menunjukkan tiga jenis batter kerat. Ingat kerat dengan penutup, penutup ada sisi penuh, kerat dipotong secara me melintang. Melintang. Okey nama dia a uh, okey yang ini apa batter ni? Nama uh, dia apa? Hakimi Zamri. Hakimi. Bata kerak 3-4. Uh, Bata kerak 3-4. Okey, betul. Ha. Uh, ini, okay. mana pergi Khairul Iqbal ni? Eh? Khairul Iqbal pergi mana? Betulkan Khairul tali Iqbal. Khairul Iqbal. Masuk balik Khairul Iqbal. Okey, kita uh. tanya... Uh... Uh, Amir Azmi. Amir lagi. Ya. Yeah. Mata kerat serong besar. Mata uh, kerat serong besar. Ah, mata kerat. Alright, bagus. Dan yang terakhir ialah... Ah. Uh. Aa, kita bagi back tu Hanafi baliklah. Okey Hanafi. Ah yeah. dia dia bagi sedekah lagi kat situ. Silakan Hanafi. <tong> Batu perut. Batu apa? Batu perut. Satu, satu per dua. Kerak satu Batu kerat satu per dua. Okey, betul. Okey, mana-mana boleh mana dah -mana faham ya. Yeah. Okey, satu pentingnya kat sini, bila-bila melakukan amali, dia kena buat. Bila hmm. dia buat, dia akan ingat dan bantu untuk jawab exam. Sebab so, hmm. itulah sangat penting uh, waktu kerja amali, mereka buat. So, dengan uh, dia, dia buat, dia potong, hmm. kemudian dia seterusnya gunakan uh, dalam membina tembok nanti. Betul okay, uh, cikgu. Okey, boleh. boleh kita teruskan, cikgu? Terus buka. Uh, Okey, cikgu ha, teruskan ya. Kita teruskan, cikgu. Alright, boleh. Okey, jenis ikatan bata. Okey, hmm. jenis ikatan bata ada beberapa yang mereka akan belajar. Okey, pertama ialah ikatan sisi bata ataupun stretcher bond. Oh, stretcher stretcher bond. Ah, tadi cikgu kata kena ingat struktur bata mana sisi mana kepala, betul? Betul. Ah, kat sini gunanya sebab kita kena ingat nanti. Ah, Alright, yang kedua ada ikatan kepala bata header bond. Okey, kita mm -hmm. ada ikatan inggris, mm -hmm. dan juga ikatan Flemish. Flemish Okey uh, uh, keempat-empat jenis ikatan ni uh, adalah kerja amali dia dia kena buat nanti dan sambil dia buat dia so dia akan ingat. Okey hmm. dia tengah buat apa dia ingat susunan tak sangat membantu uh, semasa murid nanti nak menjawab exam nanti. Okey. Alright ini dia ikatan sisi bata. Ah tadi kata tadi kita kena ingat uh, struktur uh, bata tadi tu kan. Okey dia ada sisi dia kalau bata... Yang panjang kita panggil sisi, betul. Yang ini kita panggil kepala. Jadi ikatan sisi batu ini di, di uh, dibuat dengan menyambungkan bahagian kepala dia supaya bahagian sisi berada di hadapan. Okey, okay. Uh, okay. Uh, pada lapisan pertama kita susun uh, bahagian kepala, so sisi dekat depan. Okey, pada lapisan kedua, kita kena guna batu kerat. Batu kerat kita letak kat hujung sini dengan hujung sekali kat sini. Kenapa oh. kita kena guna batu kerat? Uh, supaya kita tak nak Bata tu dia selari satu sama betul tak? Uh, sambungan terus tadi. Sambungan terus. Ah uh, sambungan terus yang tak ada lekap. So ah uh, kita kena letak kat sini supaya dia ada lekap kat sini. So ni lekap dia. Lekap ah uh, maksud dia lekap kat dia sini. Dia bagi apa cikgu? Ah uh, attach ataupun lekap. Uh, uh, okay. Ah kalau nak tindan dia ada lapisan satu dengan lapisan dua dia ada ah uh, bertindan uh, macam tu separuh ataupun suku. Okey, okay. ni ikatan Okey, uh, jenis ikatan ini sesuai dijadikan sebagai uh, dinding dalam atau dinding sekat dalam bangunan. Mm -hmm. uh, yang tak sesuai digunakan untuk struktur yang menanggung beban. Contoh kita guna ni nak tanggung beban, kita nak letak sesuatu beban kat sini kita tak sesuai. Dia sesuai sebagai dinding sekat dalam bangunan. Dalam bangunan eh. Ha, right. okey. Okay, kita tengok ikatan yang seterusnya. Mhm. Mm okey, apa ni? Apa tu cikgu? Okey, murid Mereka... mesti boleh melakar pelan ikatan ini sebab tadi dalam eh uh, cerita kau ni kita dia kena kenal ikatan dan dia boleh melakar. Uh, nanti dalam uh, exam nanti dia akan tanya, dia bagi satu uh, pandangan hadapan macam ni, dia suruh boleh lakar. Jadi daripada uh, contoh daripada ni dia boleh lakar. Jadi masa lakar mesti ingat uh, uh, dia punya kedudukan, dia punya batu potong apa yang dia gunakan. Alright. Hmm. Okey. Okey, ah uh, ini ikatan yang kedua ialah oh. ikatan kepala bata. Agak-agak kenapa nama dia ikatan kepala bata? Hmm. Ah, uh, saya tanya Akmal. Akmal Akmalian lah. Akmal. kita tanya kepada uh. Akmal. Okey. Akmal, kenapa? Ha <laughs> Kenapa nama dia kepala bata? Ha ah. Uh -huh. Okey sebab cikgu sebab jawab kepala dia menghadap ke hadapan. Ah kepala menghadap hadapan. Betul. So dari depan kita nampak semua dia ni ialah bahagian kepala dia. Oh. So dia punya sisi dia ke belakang. Ah ini gambar cikgu tak tahu nampak kita nampak. So uh, semua depan dia adalah kepala bata. Terima kasih butter. ayah Fazrin Akmal. Oh, nama-nama Akmal ni hebat ah, juga Nama-nama Akmal memang biasanya <laughs> bijak-bijak. Ah. Okey. Ah okey, ini ialah ikatan kepala bata. Dalam kepala ikatan kepala bata, caranya ialah bata disusun dan disambung dengan cara ah uh, bahagian sisi yang disambung. So, dah bahagian depan dia ialah bahagian kepala yang kita nampak. Okey so kita susun semua kepala. Ah uh, pada masa-masa a uh, membina lapisan kedua pula kita akan guna bata kerat. Bata kerat yang kita gunakan ialah bata kerat 3/4. Apa maksud bata 3/4 tu? 3 kita ambil saiz dia 3/4 daripada saiz yang penuh. So 3/4. So kat sini ialah 3/4 digunakan sebagai bata kerat. Fungsi dia untuk apa? Ha. Uh. Untuk memastikan prinsip ikatan batu dipenuhi dan mempunyai lekap. Kalau kita tak guna batu kerat, dia ada dua kesan. Kalau kita tak guna batu kerat dalam membina apa-apa uh, jenis ikatan, dia akan menjadi dua sebab. Pertama, menghasilkan uh, ikatan uh, hujung tembok yang bergigi. Uh -huh. uh, Ini kita panggil tuting uh, bridge. Dia tak guna batu kerat, jadi uh -huh. so dia jadi macam lah. Sama ada dia akan jadi bergigi macam ni kita tak dapat uh, tembok yang lurus. Uhum. Ataupun yang kedua, kesan yang kedua dia akan menghasilkan sambungan yang terus. Eh, kalau dia terus letak batu penuh satu kat sini, dia akan jadi sambungan terus. Bila sambungan terus kat sini, dia menyebabkan tembok itu tidak kukuh Oh, okay. Ah, okay. Baik. Itu dia serba sedikit mengenai ikatan kepala bata, cikgu. Ah, okay. Eh. Okay, kita nak berhenti lihat dulu. Selepas ini, kita nak belajar banyak lagi mengenai uh, kerja bata. Anda semua jangan ke mana. Selepas ini dalam sukses SPM 2021. TV KPM TV KPM Okey masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 Cikgu saya ya. rasa kita nak pergi ke ikatan inggris betul ya, cikgu Betul Ha jadi tanpa membuang masa jom kita sambung mengenai ikatan inggris pula Apa itu ikatan inggris cikgu Okey ya uh, ikatan yang ketiga ialah ikatan inggris. Ikatan inggris uh, di, uh, dia dibina dengan menyambungkan uh, uh, ikatan kepala bata dan sisi bata secara beransli dalam setiap lapisan. So lapisan yang pertama kita gunakan semua kita susun semua sisi dia. Uh -huh. So semua sisi. So kalau kita gunakan sisi dia, uh, so kita kena letakkan dua biji. So, supaya tebal dia... Ialah kat sini... Ialah satu bata. Mm -hmm. Okey. Pada lapisan kedua pula... Kita akan susun semua bahagian kepala dia. Kalau kita tengok gambar ni... Semua bahagian kepala. Oh. So, sisi dan kepala berselang seli... Dalam setiap lapisan. Okey. Untuk menghasilkan... Supaya dia memenuhi prinsip ikatan bata... Ada lekap dan tiada sambungan terus... Kita gunakan bata penutup. Bata penutup yang kita gunakan... Ialah bata penutup setengah. Mm. Okey. Uh, ikatan ini... Uh, Paling sesuai untuk menanggung beban uh, sebab dia uh, tebal dia lebar dan susunan dia lebih uh, lebih kukuh. Ini antara tiga jenis itu yang dia antara yang paling kukuh. Okey sesuai digunakan sebagai tembok penahan dan juga dinding. Alright uh, uh, murid mesti boleh juga melakar bila dia tengok pandangan hadapan nanti dalam soalan dia bagi pandangan hadapan. Murid hmm. mesti boleh melakar. Kita tahu. So bila dia lukis pastikan dengan betul lah nanti kita ajar dia mesti sejajar uh, ha, kat sini. Saiz dia mesti sepadan. Alright, kita sambung satu lagi jenis ikatan. Boleh cikgu. Okey. Satu lagi ialah ikatan Flemish. Flemish. Okey, dalam ikatan Flemish, ikatan ni dibina dengan berselang-seli sisi dan kepala dalam lapisan yang sama. Tadi lapisan berbeza kan? So, dalam lapisan pertama ada bahagian sisi kepala, sisi kepala dalam satu lapisan. Oh. Okey, sisi, uh, sisi bata dan kepala bata disambungkan dalam satu lapisan. Okey, dia jadi bentuk yang macam ni. So, pada lapisan kedua pula, mesti letakkan bata penutup. Ingat bata penutup mana? Bata yang dipotong secara memanjang, tak ada satu sisi apa-apa. Okey kita letakkan bata penutup kat sini. Letak kepala dulu, letak bata penutup dan letak dua bata secara sisi dia dan uh, sambunglah kesan dia cikgu ulang balik kalau kita tak gunakan batu penutup dia pertama dia tak memenuhi prinsip ikatan batu iaitu tiada lekat dan kedua dia akan aa, menjadi sambungan yang berterusan dan di situ tembok tu tak kukuh so aa, kalau kita tak gunakan ini ialah batu penutup dia eh kalau kita tak gunakan batu ni tak ada so dia akan jadi tembok tu tak boleh luruslah kita panggil istilah dia buntulah dalam aa, pembinaan Okey dia akan uh, tembok tu akan bergigi. Itu kesan yang pertama kalau kita tak gunakan batu penutup. Yang kesan kedua dia akan jadi sambungan teruslah kalau kita letak terus lagi sebijik dia akan jadi sambungan terus kalau kita bina sampai ke bawah. So hujung dia nanti tak kukuhlah. Mhm. Uh -huh. ha, ah, right. orang ini empat jenis ikatan yang murid-murid ni uh, belajar dan uh, a kemahiran uh, pembinaan dia belajar kat sini. Alright, cikgu sambung a uh, macam biasa mesti boleh melakar pelan dia kadang-kadang soalan akan tanya uh, daripada pelan dia suruh bina pandangan hadapan kadang-kadang dia bagi pandangan hadapan murid kena lukis pelan okey ah hmm. okey cikgu ada soalan cepu cemas Ini ada rasa ah pandangan isometrik. okey ada beberapa jenis ikatan kat sini uh, murid mesti boleh kenal Ah, Okey, kita tanya seorang. Boleh? Ah, Khairul Iqbal, cikgu. Bahagian ini agak-agak ni ikatan apa yang dia gunakan kat dalam bahagian ini? Ah, tadi Iqbal dia melarikan diri. Ah, sekarang ini kita dah tangkap dia. Siapa? Khairul <laughs> Iqbal. Okey, ini Silakan ikatan Iqbal. apa? Ya, saya. Okey. Tengok dia susun macam mana? Ini ada sisi, kepala. Sisi, kepala. Okey. Kepala sisi. Jadi ada? apa dia? Ini ha. Ni yang bermula huruf F tu ke cikgu? Ya, yeah, bermula dari F. Kita tanya Okey, betul. Okey, terima kasih Iqbal. So, okey, dia ada ikatan, ikatan flamish. Dia nampak dia susun ada sisi, ha. kepala, apa uh, tak kepala. lekat pula hari ni? Ha. Okey. Okey, yang ini pula ikatan apa? Ha. Sebelah sini. Ah cikgu nak tanya uh, hakimi boleh Boleh cikgu Alright uh, yang ni ikatan, ikatan apa Ikatan Inggeris Okey kenapa ni ikatan adalah ikatan Inggeris Haah uh -huh. Sebab dia ada apa tu Apa tu uh, Bentuk CC Ya yeah, betul dengan dengan uh, mata penutup satu per dua. Oh, Okey, betul. Okey, lebih tepat lagi. Terima kasih Hakimi. Lebih tepat lagi dia, kita kata dia adalah ikatan Inggeris sebab ikatannya uh, ikatan dia sisi dan kepala berselang seli pada setiap lapisan. Hmm. Ah, uh, Lapisan ini ni semua sisi, perasan. Lapisan ni semua uh, kepala. Ah, uh, ni semua kepala ni. Ini semua sisi. Okey, yang terakhir kat sini, uh, ikatan apa? Okey, cuba tengok ikatan apa yang sebelah sini. Oh, ini yang Ha, yang mula-mula ha. tu cikgu cakap Ya, mula -mula Yang mula-mula tadi. Mula-mula sekali tadi. Ha. Ha. Mula-mula ha. sekali. Siapa boleh jawab? Ha. ikatan mula dari huruf apa ya? Ha. Sisi bater. Ah, ha, okey. Yes. Betul dia la like ikatan sisi bater. Okey, bagus bagaimana anak-anak semua faham. Okey, murid-murid mesti boleh. Dia tengok aje, dia tengok susunan dia beritahu itu ikatan apa. So, a uh, bagus ya. Okey, cikgu sambung. Okey, yang ini pula. Uf. Okey. Nak dan pasti kita tengok batu kerat apa yang kita gunakan okay. dalam uh, ikatan ini. Okey, kalau sini ialah batu kerat yang kita gunakan, ini ialah batu kerat. Mhm. Uh -huh. Okey, ini ialah batu keratnya. Batu kerat nampak macam panjang tak, macam tak kerat. Betul. Ah, ha, jadi ini ikatan apa? Ha. Saya pegang apa eh? Ah, ha. kepala. Apa dia? Kepala okay, yeah. Ikatan kepala bata. Okey, betul ikatan kepala bata. Okey, nak kenal pasti ikatan kepala bata dengan sisi bata supaya tak confused, kita tengok bata kerat yang kita gunakan. Kita tahu struktur bata, kan? Ya. Mm -hmm. Okey, yang ini kita panggil sisi, yang ini kita panggil kepala. kepala. Jadi apabila ikatan sisi bata, dia akan panjang. Buta, contoh kita gunakan ikatan sisi bata, hmm. kepala bata yang uh, bata kerak induk dia, bata kerak setengah. Tapi kalau uh, ikatan uh, kepala bata, dia akan gunakan bata kerak 3/4. So dengan otomatik kita tahu bata tu akan disusun uh, memanjang ke belakang. Dan ikatan kepala bata adalah ikatan yang paling sesuai untuk pembinaan melengkung macam ni. Gerbang, melengkung, bulat sesuai dengan ikatan kepala bata. Ikatan lain tak sesuai untuk dibuat melengkung macam ni. Okey, boleh? Alright. Boleh, Akmal? Boleh, Cikgu. Okey, saya sambung ya. Okey, konsep bata bertetulang. Okey, apa dia konsep bata bertetulang? Konsep bata bertetulang berfungsi menambah kekuatan ikatan antara bata dengan mutang. So, tulang dipasang di tengah-tengah sambungan bata dan mortar bagi melakangkan berlakunya keretakan pada bahagian tersebut serta mencegah pengeratan. Ha. Okey, okay. ikatan kepala, ikatan konsep bata betul. So dengan menambahkan uh, besi tetulang dalam tu secara automatik menambah kekuatan tembok tu betul. Bila uh, dengan secara tak langsung kita hmm. boleh mengurangkan ketebalan bata. So apa jenis bata uh, besi tertulang yang kita gunakan dalam kerja bata betul tulang ialah uh, kawat mata punai ataupun brickster, exmert, kepingan besi ataupun besi bulat. Okey, uh -huh. kita tengok macam mana rupa uh, besi yang kita gunakan bagi kerja bata. Okey, ini ialah kawat mata punai. Biasa kawat mata punai ini, saiz dia adalah sebesar selebar uh, sebiji bata lah. So senang, dia bentuk dalam bentuk gulungan. Dan kita akan pasang pada setiap lapisan yang ketiga atau keempat. Oh, okey. Okey, Akmal garu kepala. Sebab saya Uh, tengok macam kat mana selalu ada ni kat sini tu kan Tahu macam mana cikgu uh, Biasanya kita pasang Ini kita uh, Macam besi Dalam pembinaan ada banyak jenis Betul So ini adalah besi yang kita pasang Bagi kerja uh, tembok Tembok bata. Kerja oh. bater dia ada besinya Sesuai lah Kita tak guna besi tertulis yang besar-besar Untuk buat tiang Untuk masuk uh -huh. Kan besar sangat kan Betul Dan dia keras Memanglah dia kukuh Tapi tak sesuai uh, Bagi uh, struktur inilah Oh Okey Oh itu yang kita pasang Di sebalik bata tu Ah uh, Dia pasang tengah-tengah Pada setiap lapisan Empat. Kalau satu uh, Satu tembok tinggi tiga meter tu uh, Kalau setiap empat lapis Kita pasang Pas Kita pasang oh, Kita biasanya okay. akan sambung dengan tiang tu Supaya tembok tu kukuh oh. Alright Ini adalah jenis yang kedua Atau x Atau Expanded Metal Strip Beza hmm. dia dengan Brickster tadi Dia punya uh, jalinan dia Jalinan yang kat sini Bentuk intan hmm. uh, Sama juga uh, Konsep dia Kita uh, supaya tembok tu semakin kukuh uh, Dia tidak mudah roboh Aa, dan juga aa, dia, kita akan pasang pada setiap lapisan ketiga ataupun lapisan keempat aa, aa, ikut tembok itulah. Okey ini atau besi hub iron dia tebal sikit. So kat sini kalau kita guna kat sini dia makin besar maknanya tembok tu semakin kuat dan kukuh. Uh -huh. aa, dan aa, pada bahagian sambungan kita boleh klepet aa, dan sambung, sambungkan kat situ. Okey, yang ini bersih bulat, uh, biasa uh, reinforcement. Kita biasa guna yang kecil sikit, bukan yang saiz besar, saiz kecil. Uh, kita boleh gunakan secara melintang untuk seluruh melintang ataupun kalau kita nak ada bata yang uh, ada lubang, ada juga kita pasang secara tegak macam ni. Masukkan dalam lubang tu. So, itu dia jadi uh, bata betul tulang lah. Alright. Okey, kita tengok latihan lah. Ah okey ini contoh soalan berformat SPM ah bahagian A. Okey ah antara berikut manakah penggunaan bata potong yang betul mengikut jenis ikatan bata? So ada ah kat sini jenis bata potong, jenis ikatan. Ah tadi kena ingat bata potong apa guna untuk setiap ikatan. Yep. Okey. Ah cikgu, cikgu tanya siapa eh? Ha. Siapa yang cukup berani untuk menjawab soalan ha. pertama ini? Siapa? Hadafi. Hanafi. Okey, Hanafi Angguk boleh jawab. Okey, okay. okay yang mana satu? Uh, Jumpa saya A, cikgu. Bata penutup setengah untuk ikatan Flemish. Betul ke salah? Kita tengok jawapannya. Okey, betul. Eh? Ha, yang lain tu maknanya salah lah kalau dah ada yeah. A yang betul. Okey, kita tengok soalan yang seterusnya. Soalan mm uh -huh. dua. Rajah berdua menunjukkan bata penutup serong tandakan right bagi penyataan kerja berkaitan penyediaan bahan aa, sentiasa highlightkan aa, kerja apa yang dia nak tanya tu berkaitan penyediaan bahan dan alatan sebelum memotong bata penutup itu Okay, salah bagi ruang, aa, yang salah pada ruang yang disediakan okey menyediakan air untuk merendam bata betul ke salah Betul cikgu. Oh Akmal yang ni jawab okey betul. Ha -ha. Alright betul. Menyediakan pasir sebagai pengalas batu? Betul. Okey Akmal bagus. Ya. Ah mungkin Akmal sana pun jawab juga. <laughs> okey menyediakan sudip untuk meratakan potongan batu betul ke salah? Menyediakan sudip betul juga cikgu ni. Ah betul sudip uh, kita uh, nak ratakan. Ah uh, dia boleh sebenarnya uh, sudip biasa tu sudip uh, ikat batu tu yang ha -ha. macam ni tu. Aha. -ha. Ah ha, dia kan tajam dia memang susunnya kalau kita aa, dapat uh, pakak uh, tukang dia ha, terus je potong a, dia boleh tak boleh tak agak-agak tek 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 tak boleh pap sekali dia akan dapat saiz yang kita kendaki. ah oh, okey dia, dia boleh juga kan untuk mendarab uh, batu tu untuk dapat saiz yang kita kehendakilah hmm. okey betul menyediakan gading getah untuk mengetuk bantalan hmm. mesti salah salah cikgu a, gading getah tu ialah tukul yang uh, ada rubber kat hujung dia tu so kalau kita nak uh, ketuk lain dia. tak boleh lah. So jawapan yang itu salah. Hmm. Okay, kita tengok soalan yang seterusnya. Okay, Raja tiga menunjukkan jari eksmet yang dipasang pada tembok penjuru. Tak right bagi penyataan kerja berkaitan pengendalian jari eksmet hmm. yang betul dan salah pada ruang yang disediakan. Okay. Okay, memasang jari eksmet pada lapisan pertama saja, betul ke salah? Betul ke kawan-kawan semua? Setapak? Siapa? Betul ke salah? Pada lapisan pertama saja kita pasang jari Xmart ni. Salah. Okey, salah. betul ya salah. Kalau tengok dalam gambar pun dah tentu dah tulis yang ketiga atau kan? Atau ke ketiga atau empat. Ya. Okey, memasang jari Xmart pada setiap tiga lapisan mata? Betul. Okey, betul. Memasang jari Xmart sebelum betul. menebak mata. Hmm. Ah, betul. Hmm. Dah. Okey, kita tengok gambar ni. Kita hmm. pasang jaring dulu, kita atau motak. Motak ialah bancuhan uh, bahan perekatlah, simen oh. pasir. Uh, macam tu, kita panggil motak. So, betul ke salah? Salah, cikgu. Betul, kita betul. letak nah, jaring esme dulu, betul. baru kita tabur motor Cikgu, akmal pun jawab soalan ikut jawab akmal oh, juga. dia macam ada uh, firasnya. Wi-Fi yang sama. kita orang Wi-Fi sama, cikgu. Uh, Wi-Fi sama, yeah. Gitu. Kita uh, Wi-Fi yang, sama, cikgu. Okey, yang betulnya ialah kita uh, memang letak jaring esme dulu, dah letak baru kita uh, ba uh, kita letakkan uh, Motor ke atasnya. Okey. Okey, ini uh, betul memotong jaring esme uh, menggunakan bantalan. Ini semestinya jawapan tulah, cikgu. Uh, salah. Uh, uh Okey, bantal, okay, bantalan tu adalah dia bant, adakah dia bantal? Bukan. Bukan. Bantalan tu ada macam pahat yang besar eh. Yeah. Uh, takut anak murid-murid uh, terlupa. Uh. Okey, bantalan adalah serupa macam pahat yang besar uh, yang selebar bata. Ah uh, uh, dia. Uh, so dia kita panggil bolster. Uh, dia lebar mata pahat tu. Dia, uh, dia lebar. Ah uh, lebar sampai So kita panggil tu ialah bantalan lah atau bahasa Inggeris bolster. Okey, kita sambung. Raja empat menunjukkan tiga jenis ikatan batu. Namakan ikatan batu itu pada hmm. ruang yang disediakan. Okey, ini kita tanya. Kita tanya siapa? Okey. Siapa nak jawab? Aiman, Aiman Nazri. Okey, Aiman senyum sikit Aiman. Main, apa main? Macam je main. Ah, handsome <laughs> kalau senyum. Okey, main, silakan. Ah, uh, ikatan, eh. ikatan kepala batu. Ikatan kepala batu betul ke? Alright, betul. Okey, yang seterusnya ikatan apa? Aiman jawablah semua. Aiman, habiskan main. Ikatan Flemish. Flemish? Betul ke Flemish? Flemish? Tengok betul-betul. No. Betul-betul. Inggeris. Ah, Inggeris. Kena saya kena kompil kat sini. Siapa yang bersuara tadi tu? Oh, <laughs> Okey, terima kasih kerana pada membantu uh, ni. So ini okay. ialah Okey, akhir sekali. Uh, akhir Man. sekali kata apa? Okey, yeah. betul. Terima kasih Ais Kustapa. Alright, terima oh, yeah, kasih. Right. Okey, cikgu, kita nak berhenti rehat cikgu? Boleh. Boleh cikgu? Ah, boleh. Okey, kepada anda semua jangan mana selepas sini kita akan kembali lagi bersama dengan cikgu dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM. Okey, kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Baik, tanpa melengahkan masa lagi Cikgu jom kita pergi ke soalan seterusnya Cikgu. Okey. Okey, silakan. Okey, kita tengok soalan uh, seterusnya. Ini juga soalan berformat KSPM. Okey, berikut adalah jenis bata tertulang yang digunakan dalam kerja bata. Rajah 5 menunjukkan cara pemasangan uh, kerja bata bertulang. A, expert, B kawat mata punai padankan besi tertulang itu dengan menulis A dan B pada ruang yang disediakan. Ah. So, uh, tengok gambar ni. So, dia adalah sejenis apa? Apa akan uh, nama besi tertulang yang dalam ni? Ah. Apa dia? Muhammad Khairul Iqbal. Ah, uh, Iqbal. B. Ah, B. Uh, B. Yang ni yang nombor satu ialah? B. Okay. Kawan mata B. Uh. B. punai. Okey, betul. Yang ini ialah, so ini mestilah? A lah. Jadi itu. Ah okey betul eh. Terima kasih Iqbal. Okey, kita tengok soalan seterusnya. Okey, A B C D dan E uh, adalah sebahagian langkah kerja menghasilkan bata kerat setengah. Ah, kamu kena sentiasa highlightkan bila sampai apa benda uh, kerat setengah dan tak mengikut urutan. A memotong bata, B membuat penandaan, C meletakkan bata di atas pasir, D menggunakan tukul, bata dan bantalan, E mengukur saiz yang dikehendaki. Ha, Susun okay. langkah kerja menghasilkan bata penutup setengah mengikut urutan yang betul dengan menulis A B C D dan E pada ruang jawapan. Ah, ha, okey, kita minta seorang satu jawab boleh cikgu? Boleh. Okey, Ma'men Hanafi. Okey, langkah pertama apa? Kalau salah, tu. Bagi helmet kat atas tu kat saya. <laughs> Silakan, Anafi. Langkah uh, pertama, E. Langkah pertama, E. Okey, E. Memukur Betul, kita mesti ukur dulu. Lepas tu, lepas ukur. Okey. Uh, B. Lepas ukur, B ialah buat tanda. Okey, lepas tu? C dia, C. Okey, meletakkan di atas pasir. Okey. Seterusnya? A. Okey, potong A pada B. Yang ini salah lah. Sepatutnya kita letakkan B kat sini. Ah ha. ha. baru kita kita ha. ha. Okey nampak je helmet boleh hantar kepada ha. rumah saya Hanafi eh. <laughs> ingat eh nanti lain kali Hanafi eh. Hanafi, ha, ha. jangan lupa helmet tu. kadang-kadang ha. ha. bagus kita belajar pada kesilapan Betul, bila cikgu. dia akan ingat lain kali. Ya. Yeah. Ha. Alright. Okay. Kejap sambung ya. Boleh silakan cikgu. Alright, okey. Ha. Uh. Uh, Raja menunjukkan pelan sebuah tembok bata. Lapisan pertama, ini lapisan kedua. Uh -huh. So berdasarkan pelan tersebut, tentukan jenis ikatan yang digunakan. Uh -huh. ha. Okay, Okey, siapa nak jawab? Siapa nak jawab? Bagi soalan ini, volunteer boleh angkat tangan? Ya. Uh -huh. ha. ah. semuanya? suara siapa tu? Hakimi, Hakimi. Okey, Hakimi. Hakimi, okay. Hakimi. okay. Hakimi, silakan. Ikatan kepala bata. Harap right, ikatan kepala batu. Betul, eh. Ya? Oh, dia dah terlaju. So, ikatan ha. tadi ialah ikatan kepala tu. Dia boleh kenal sebab cara dia susun dan tengok batu kerat dia. Betul? Ya, yeah. ya. Okey, kita tengok cik. soalan nombor 10. Soalan okay. terakhir cikgu. Okey, okay. uh, tujuh menunjukkan tembok ikatan Flemish. Cikgu dah beritahu dah ni ikatan Flemish. Hmm. So berdasarkan Raja tujuh lakar pelan lapisan pertama dan pelan lapisan kedua. Hmm. Uh, biasa ni ini adalah soalan bahagian B, markah biasa dalam uh, hmm. soalan ni adalah dalam, dalam 10 markah eh. ya. Dia kena boleh melakar dengan betul. Ya. Yeah. Okey, macam mana nak lakar dengan betul? Okey, kena tulis pelan lapisan pertama. Hmm. Okey, tengok balik kat sini kita susun. Uh, sentiasa ingat semasa nak melakar dia saiz batu kena sama Biasa kita akan gunakan saiz yang sama untuk lukis supaya uh, mudahkan uh, kamu nanti nak buat batu yang serius ini kamu gunakan 2 cm ya. kat sini 1 cm so kalau kita ukur uh, macam ni sampai ke ujung dia akan dapat batu yang sama saiz yang uh -huh. sama kalau tak guna saiz yang sama ni sampai ke ujung nanti batu dia ada besar batu kecil uh, jadi tak boleh dah dapat markah penuh betul Okey lapisan kedua sama juga tengok balik uh, susunan dia bagi pandangan sisi supaya kamu tahu kadang-kadang bila dia lukis pandangan sisi bata kat sini dia lukis satu dia jadi bata tu jadi seketul besar macam ni sebab itulah kena tengok pandangan sisi kat sini sebenarnya dia susun sisi kat sini ada dua biji kat sini Alright. Okey. Uh, tips yang kedua, pertama yang tadi menggunakan saiz yang sama 1 cm darab 2 cm. Tips yang kedua mesti uh, alignment antara lapisan pertama dan lapisan kedua mesti sejajar. Kat sini. Okey masa masa lukis tu mesti sejajar kat sini alignment. So dengan secara tidak langsung kamu boleh bayangkan lekap yang ada pada tembok ini. So kita nampak lekap dia kat sini. Ini contoh ikatan yang appreciate ah, ikatan batu lekap dia 1/4 batu. Sebab lekap dia sikit. 1/4 ah. daripada saiz batu yang penuh. Okey eh? Okey, baik. Ah, cikgu. So soalan cikgu. ni soalan bagi B ni. Terima kasih cikgu. Cikgu, mungkin cikgu boleh yeah. buat rumusan secara ringkas mengenai bab kerja batu ni cikgu? Okey uh, anak-anak kena ulang kaji nanti waktu amali kamu kena buat dengan betul secara tidak langsung akan bantu kamu untuk jawab periksa uh, periksaan pembinaan domestik. Uh, SPM 2021 nanti. Okey, terima kasih Cikgu Fazila okay, dan sama. juga pelajar-pelajar uh, daripada dua buah sekolah ini, daripada SMK uh, Penamaran Jaya dan juga SMK Tinggi Setapak Kuala Lumpur. Ingat kawan-kawan, ha, jangan lupa untuk sentiasa patuhi SOP dan anda juga sekarang bagi pelajar-pelajar sekolah dah boleh dah mendaftarkan diri untuk mengambil vaksinasi. Betul Cikgu kan? Betul. Okey, terima kasih. Kita akan jumpa lagi. Saya Akmal Nazri. Stay safe, take care. Assalamualaikum. Bye-bye. DDT TV KPM